Pendidikan Kesihatan Tahun 4 by Cikgu Syazwin. Akil balik. Di akhir pengajaran dan pembelajaran, murid dapat menyatakan maksud akil balik, membincangkan perubahan fizikal lelaki serta perempuan apabila akil balik, menyatakan contoh simptom yang mungkin dialami ketika haid, membincangkan dan memerihal mitos berkaitan haid serta istilah. Akil balik. Akil balik ialah peringkat kematangan anggota seksual dan sistem reproduktif seseorang. Tahukah anda, akil balik berlaku disebabkan oleh perubahan hormon? Akil balik bagi lelaki ialah ikhtilam, iaitu ejakulasi atau pancutan air mani kali pertama ketika tidur. Manakala akil balik bagi perempuan ialah menarki, iaitu haid kali pertama. Apabila mencapai akil balik, beberapa perubahan fizikal akan berlaku kepada seseorang. Perubahan-perubahan ini akan berlaku sekitar umur 9 hingga 16 tahun. Antara perubahan fizikal bagi lelaki ialah mengalami perubahan bau badan, tumbuh misai dan bulu dada, halkum jelas kelihatan dan bersuara garau, dada membidang, zakar membesar, tumbuh bulu di ketiak dan pubis, otot tangan dan kaki membesar. Adakah ikhtilam berlaku kerana saya berpenyakit? Tidak, itu hanyalah mitos. Ikhtilam menandakan kamu telah memasuki alam remaja. Perubahan fizikal bagi perempuan pula ialah jerawat mungkin tumbuh di muka, mengalami perubahan bau badan, bersuara lunak, payudara membesar, punggung melebar, tumbuh bulu di ketiak dan pubis, otot tangan dan kaki membesar. Perempuan yang telah akil balik akan mengalami haid. Antara simptom haid ialah perut kembung, senggugut, muka berjerawat, mual dan loya, payudara terasa sakit dan mengalami gangguan emosi seperti gelisah, murung dan cepat marah. Adakah kita tidak boleh bersenam ketika haid? Tidak, itu hanyalah mitos. Malah, bersenam dapat mengurangkan senggugut. Kesimpulannya, akil balik ialah suatu peringkat dalam hidup di mana tubuh badan anda berubah dari kanak-kanak ke dewasa. Tidak perlu risau sekiranya anda mengalami akil balik kerana ia sesuatu yang normal. Ada yang mengalaminya lebih awal dan ada yang mengalaminya sedikit lewat. Jika anda mengalami ikhtilam dan menarki pada kali pertama, jangan panik. Ia menunjukkan anda telah mengalami kematangan seksual. Terima kasih. Bye.